Hai, apa khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam terus berkongsi. Baiklah, untuk siri kali ini saya akan berkongsi mengenai Institut Pengajian Tinggi yang pertama yang dibina di negara kita, Malaysia. Baiklah, Universiti Malaya yang terletak di Lembah Pantai, Kuala Lumpur merupakan institut pengajian tinggi yang pertama pernah ataupun telah dibina di negara kita. Untuk pengetahuan anda juga, Universiti Malaya merupakan kilang pertama yang memproses tokoh-tokoh akademik bertaraf ijazah ketika itu. Baiklah, universiti ini ditubuhkan pada tarikh 31 Mac 1949 yang mana mengambil masa 10 tahun untuk disiapkan. Jadi kos ataupun perbelanjaan keseluruhan untuk membina Universiti Malaya ialah sebanyak 8 juta ringgit. Untuk pengetahuan anda juga, Chancellor pertama Universiti Malaya ketika itu merupakan orang berbangsa British, iaitu Malcolm MacDonald yang merupakan pesuruh jaya agung British di Asia Tenggara. Dan naik Chancellor pertama Universiti Malaya ialah Dato' On Jaafar yang merupakan Menteri Besar Negeri Johor ketika itu. Jadi inilah universiti pertama ataupun institut pengajian tinggi pertama dibina di negara kita. Jadi itu saja perkongsian saya untuk siri kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam siri yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Bye-bye.